Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hak serta nasib orang asal di negara ini akan terus diperjuang dan kerajaan amat komited untuk melaksanakan hak-hak masyarakat tersebut seperti yang terkandung dalam Deklarasi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu tentang hak-hak masyarakat pribumi. Justru Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Senator Weda Murti Ponusami menegaskan kerajaan persekutuan berpegang teguh kepada setiap janji yang telah dibuat kepada masyarakat orang asal dalam manifesto pilihan raya ke-14 lalu. Tegasnya janji tersebut ialah membela nasib orang asal di Semenanjung serta memulang dan menjamin hak tanah adat di Sabah dan Sarawak. Pakatan Harapan berpegang kepada segala janji yang dibuat kepada masyarakat orang asal yang terkandung di dalam manifesto PRU14 yang lalu. Ia akan bekerjasama dengan gabungan NGO-NGO orang asal yang mewakili suara akar umbi bagi melaksanakan janji tersebut dengan cadangan-cadangan dan saranan-saranan supaya dapat diselesaikan secara holistik tanpa meminggirkan dan menindas mana-mana komuniti di masa akan datang. Berucap pada sambutan perayaan Hari Orang Asal 2018 di Bau, beliau menambah kerajaan telah menerima dan akan terus menerima cadangan dan saranan pihak NGO orang asal dan berjanji akan meneliti setiap cadangan dan saranan untuk dilaksanakan. Beliau turut mendedahkan budaya politik perkauman yang mengakibatkan sesetengah komuniti dipinggirkan telah dikikis dan kerajaan mengiktiraf sumbangan orang asal terhadap proses pembangunan jiwa bangsa. Terdahulu, beliau menghadiri perbincangan tertutup dengan wakil-wakil persatuan orang asal dan turut menerima deklarasi singgai yang antara lain mahu isu tanah dan kerakyatan yang membelenggu masyarakat tersebut diselesaikan segera. Perayaan Hari Orang Asal yang disambut setiap 9 Ogos itu disertai lebih 100 perwakilan dari seluruh negara yang dimeriahkan dengan persembahan kebudayaan selain pameran produk kraftangan dan makanan. Institusi pengajian tinggi IPT Teknikal perlu mewujudkan persekitaran yang lengkap dengan kemudahan canggih. Ketua Pengarah Sukarelawan Malaysia Rela Zulkifli Abidin berkata, usaha itu penting bagi memastikan penuntut-penuntut dapat mengadaptasi sesi pembelajaran sesuai dengan perkembangan teknologi semasa. Zulkifli berkata, ini terutamanya selari dengan agenda kerajaan kini yang mahu membangunkan industri 4.0 yang memerlukan sokongan input tenaga kerja kreatif daripada institusi pendidikan. Beliau juga yakin dengan adanya transformasi pendidikan termasuk di IPT, kemahiran penuntut dapat dicungkil terutama dalam bidang kejuruteraan. Zulkifli berkata demikian pada Majlis Convocation Politeknik Kuching ke-26 di Matang, Kuching. Bagi sesi tahun 2016 dan tahun lepas sahaja, Politeknik Kuching telah berjaya melahirkan seramai 1,487 orang graduan dalam 6 jurusan pengajian di peringkat diploma. Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS dengan University of Reading Malaysia telah menandatangani satu memorandum persefahaman MOU ke arah memperkembang lagi universiti awam itu ke persada antarabangsa. Menurut Naib Chancellor University Malaysia Sarawak Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Suaidi, memorandum berkenaan antara lain bertujuan untuk membuka peluang dan ruang kepada pelajar dan ahli akademik dari kedua-dua universiti tersebut terutama dari aspek perkongsian ilmu dan pengetahuan melalui program mobiliti. Beliau berkata demikian semasa menyempurnakan majlis menandatangani MOU berkenaan di Kota Semarahan. Majlis tersebut turut disempurnakan oleh Vice Provost dan Pengarah Akademik, Pengajaran dan Pembelajaran University of Reading Malaysia, Dr. Samantha Weston. Datuk Dr. Kadim percaya bahawa UNIMAS dengan University of Reading Malaysia dapat menerajui ke arah budaya akademik yang inovatif sebaik sahaja dengan semangat penyelidikan dan jalinan kerjasama antara kedua-dua universiti ini dapat diperketat. Selain itu, beliau berkata bahawa kepakaran daripada kedua-dua universiti ini mampu melaksanakan peranan yang penting untuk menyumbang dalam aspek kognitif sains dan psikologi dari peringkat nasional dan antarabangsa.
Terdapat tiga program yang difokuskan kepada agenda utama memorandum persefahaman ini, iaitu program psikologi, program sains kognitif dan program pembangunan manusia dari Fakulti Sains Kognitif dan Pembangunan Manusia FSKPM. Tiga program ini amat sinonim dengan program di School of Psychology and Clinical Language Sciences, University of Reading Malaysia. Program ini mampu menjadi satu jambatan akademik dan penyelidikan yang akan memberi faedah dan kebaikan kedua-dua belah pihak. Seramai 347 pegawai dan kaki tangan daripada 18 buah jabatan serta agensi kerajaan negeri dan persekutuan semalam menerima pingat perkhidmatan setia pada majlis yang diadakan di Dewan Suara Seri Aman. Antara penerima pingat termasuk pegawai daerah Seri Aman, Ismawi Saleh serta tiga kaki tangan RTM Sarawak iaitu Anyar Lahap, Osman Laili dan Andrew Chiba. Pingat disampaikan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Ketua Menteri dalam perutusan Buku Cenderahati mahu penjawat awam melengkapkan diri dengan ilmu pengetahuan selari dengan perubahan semasa. Mereka juga diminta untuk mengekalkan nilai kepribadian tinggi melalui tadbir urus yang bersih, cekap dan amanah bagi memastikan perkhidmatan awam di negeri ini terus mendapat kepercayaan rakyat. Eksersais Kekar Malindo yang akan bermula 9 September depan bakal melibatkan Tentera Darat Malaysia dan Tentera Nasional Indonesia TNI bertujuan mempertingkat lagi hubungan dan persefahaman dua hala antara Malaysia dan Indonesia. Panglima 3 Brigade, Brigadier General Muhammad Bustaman Matzin memberitahu latihan yang akan diadakan di Kuching itu nanti bukan setakat dalam aspek pemerintahan dan berperang, malah memberi penekanan kepada operasi ketenteraan. Brigadier General Muhammad Bustaman berkata pada majlis makan malam bersempena mesyuarat kumpulan perancang latihan eksersais Kekar Malindo di Kempen Risen, Kuching. Mengenai mesyuarat itu, beliau memberitahu ia adalah bagi membincang serta membuat koordinasi awal berkaitan eksersais yang akan dilaksanakan kelak agar berjalan lancar tanpa sebarang masalah. Untuk rekod, latihan bilateral tersebut diadakan secara bergilir-gilir setiap tahun dengan penglibatan lebih 1,000 anggota tentera di kedua-dua negara. Turut hadir pada majlis tersebut, Komandan Brigif 24 Bulungan Cakti, Kolonel Infantri Janet Sasmita Muliawan. Bandaraya Kuching dipilih menjadi lokasi penganjuran persidangan Orkid Asia Pasifik ke-13 APOC-13 pada 24 hingga 28 Julai tahun depan. Ia sekaligus menyaksikan Kuching merupakan bandaraya pertama di Malaysia yang dipilih untuk menjadi hos semasa tempoh bidaan yang diadakan di Okinawa, Jepun pada 2013. Persidangan bertemakan pertukaran budaya menerusi Orkid ini akan diadakan di Pusat Konvensyen Borneo Kuching dan dijangka dihadiri 600 pengkaji, penggemar Orkid tempatan dan luar negara selain menampilkan 35 penceramah antarabangsa dan tempatan. Menurut Datuk Bandar Kuching Utara, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai, APOC 13 atau IPOC 13 juga bakal mempamerkan 300 spesies orkid tempatan dan luar negara dalam pameran landscape di Taman Orkid DBKU di Putrajaya, Kuching. Katanya masuk ke pameran orkid adalah percuma untuk menyaksikan landscape dari 13 negara pempamer terlibat termasuk dari Jepun, Indonesia, China dan Korea. Beberapa acara sampingan turut disertakan bersempena persidangan tersebut, antaranya larian orkid, persembahan fashion, bengkel orkid dan bazar pertanian dan hortikultur. Dato' Abang Abdul Wahab nyatakan demikian pada sidang media mengenai Epoch 13 di Kuching. Maklumat lanjut mengenai Epoch 13 boleh didapati di laman sesawang www.epoch13.com. Kementerian Pelancongan Republik Indonesia akan mengadakan Festival Wonderful Indonesia di Sempadan Antikong, Kabupaten Sanggau, Indonesia pada 18 hingga 19 hari bulan ini. Menurut Timbalan Ketua Pelancongan Republik Indonesia Daerah Kalimantan Sarawak, Brunei dan Sabah, Sabto Haryono, ia juga dapat meningkatkan aktiviti pelancongan dan ekonomi di antara Kalimantan dan Sarawak.
Ini sangat penting sekali karena bahwa tujuan ini tidak hanya untuk Indonesia saja, tapi adalah yang penting untuk mempererat tali persaudaraan antara kedua negara. Karena sudah kita mempunyai kerjasama untuk bidang pariwisata, bidang kebudayaan, bidang kesenian, itulah melalui event ini itulah tujuannya adalah itu. Beliau menyatakan demikian ketika ditemui media bersempena mesyuarat antara pihak Immigration Sarawak dan Kementerian Pelancongan Indonesia di Kuching. Mesyuarat tersebut dihadiri Pengarah Kementerian Luar Negeri Pejabat Wilayah Sarawak, Dedi Faisal Ahmad Saleh, yang menyokong penuh penganjuran festival tersebut. Selain gerai jualan dan pameran, turut diadakan persembahan pentas dan kebudayaan serta acara sukaneka. Baik, saudara, sekian ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Dilaila di Angkasa Puri.